Baik, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahil amin. Sayyidina Muhammadi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Ustaz. Kaifa halukum jami'an? Ya ayuhat talabah. Alhamdulillah, nahnu bilhaya. أنت بوحدك يا أميرول وأين آخرون كيف حالكم يا آخرون يعني لين بقبار الحمد لله أنا بالخير سوى أميرول يا كربان ini ya kayaknya selalu okay yang lain tu jangan senyap-senyap jangan malu-malu saya tak nampak pun awak kat mana tak tengok muka awak macam mana so sebutlah kalau ustaz minta cakap apa tu cakap je. Okey. Yang penting bukan merapu. Baik. Insya-Allah sebelum kita mulakan kelas, kita buka kelas dengan Ummul Furqan Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين hari ini InsyaAllah sepatutnya kita ada kelas NWS. Tapi Ustaz bercadang nak sambung pembentangan semalam. Ustaz nak menyambung pembentangan semalam. Jadi kumpulan yang dah selesai barulah kumpulan, hanyalah kumpulan Amirul dan Khairin. Betul eh? Yang lain tu belum. Okay, so Ustaz nak tengok lah macam mana cara baca kalian dan bagaimana kalian menterjemahkan sesuatu ayat. Jadi kalau ada kesalahan kita tegurlah. Kita sama-sama tegur dan daripada kesalahan yang dibuat tu kita belajar. Okey. Jadi adalah satu kebaikanlah kita buat salah tu sebenarnya untuk sekarang ni. Sebab daripada kesalahan tu kita belajar. Mungkin kalau kita banyak buat betul lah, kita tak tahu benda tu salah. Sebila kita tahu tu benda tu salah, akhirnya bila dalam peperiksaan, okey, dalam tak salah apa-apa saja pun kita mungkin bukan buat kesalahan yang berulang. Okay, so siapa ni, siapa ni? Wawa dengan Farah eh? Ada tak? Ada. Ada kat sini. Dah sedia eh? Ada. Yang lain pun sedia. Lepas Wawa dan Farah, Ifah dan Izni, kemudian Farisha Wani, kemudian Zamarul Erin, kemudian Imran Zulaikha dan juga Aisyah Syakilah. Yang lain selain tu selain tu tak ada. Dia tak datang kot rasa tu. Tak masuk kelas ke tak tahulah. Okey. So sedia eh? Okey, baik. Sebelum kita mula atau mula mendengar perbentangan daripada kawan-kawan awak, ustaz nak tunjuk dulu satu pelajaran yang perlu awak mahirkanlah untuk hari ni. Okey. Dalam peperiksaan, okey, dalam peperiksaan jap, tengah share screen. Okey, nampak. Okey, dalam peperiksaan soalan bahagian belakang, soalan lisan tu, dia soalannya dia tidak ada baris. Okey. Nampak tak screen yang Ustaz share? Nampak. Nampak. Awak nampak apa? Nampak apa ni? Mutolaah takbir. Okey, bukan nampak. Bukan nampak Google Meet eh. Okey. Jadi dalam ni, dalam mutolaah wa takbir ni nanti awak akan baca dalam ujian lisan tanpa baris. Jadi time inilah time paling best bagi awak untuk menaram, okey, untuk menghentam bacaan baris atas, baris bawah, sabdu tah ke mana. Okey. Tapi untuk pengetahuan awak semua, ni bongkarkanlah rahsia. Untuk pengetahuan awak semua,
Sebenarnya dalam mutolaah wa takbir, dari sudut baris, baris atas, baris bawah ataupun sabdu bagai tu, okey, yang tu termasuk di bawah bahagian nahwu wa sarf. Okey, dalam ujian lisan, markah untuk nahwu wa sarf ketika awak baca satu petikan, tetap markah dia berapa? Markah dia 5 je. Bayangkan markah sikit dia, ha, sikit. 5 je. Maknanya awak taramlah banyak macam mana pun, paling kurang pun markah awak 2. Ustaz tengok pemakahan, sistem pemakahan dia, memang Ustaz kata ini kalau budak tak dapat, tak dapat tinggi dalam apa nama dia, dalam ujian lisan ni, memang dia rugilah, orang paling rugi di dunia. Sebab apa? Sebab memang ujian lisan ni Ustaz nampak dia bantu pelajar untuk berjaya dalam SPM. So awak kena guna, awak kena tahulah cara nak, nak trick kat mana kita nak nak dapat markah tinggi tu. Okay, macam Ustaz kata semalam, semalam kan, markah tinggi adalah pada fasohah dan intonasi, terserah Ustaz, ke fasohah saja. 10, 20, 5. Ustaz rasa fasohah je. Okay, markah dia 10, yang lain 5. Okey, awak bayangkan eh. Maka awak hanya perlu banyakkan fokus kepada fasohah dan intonasi. Nahu ni, selagi awak boleh baca, awak baca. Selagi awak boleh tahu baris dia, awak baca dengan betul. Kalau awak tak tahu, sila taram. Sila taram. Okey. So pertama, dalam ada 4 eh dalam ujian lisan untuk bacaan ni. Yang pertama fasohah, yang kedua intonasi, yang ketiga kelancaran. Lancar baca, gagap ke, gagap ke, laju ke, sederhana ke. Dan yang terakhir adalah nahwu wa sarf. Okay, fasohah markah yang paling tinggi. Maka saya nak ingatkan awak, awak nak dapat markah tinggi dalam ujian lisan, tolong fokus kepada tiga yang tinggi, iaitu fasohah, intonasi dan kelancaran. Nahwu wa sarf ni saya yakin untuk level awak ni still banyak salah. Melainkan awak bersungguh-sungguh membaca kitab, menghafal kalimah baris sekali, yang tu saya yakin awak boleh berjaya. Tapi kalau start saya banyak sangat nak fokus sains, mat, BI, BM, geografi, geografi tak ada, perniagaan, semua buat kami stres, Ustaz. Okay, so bahasa Arab pun kalau kami fokus sangat, kami pun stres, Ustaz. Tak ada masa kami nak fokus pada bahasa Arab saja sepanjang masa. Okay, kalau macam tu awak punya alasan, so fokuskan dekat tiga ni. Okay, pertama fasohah, yang kedua intonasi, dan yang ketiga kelancaran. Fasohah semalam kita bincang, apa dia? Ulang kaji sikit. Fasohah, apa yang awak kena mahir? Apa dia tak dengar? Makhraj huruf. Makhraj huruf. Ah, makhraj huruf. Slow sangat suara. Okey, betul. Makhraj huruf. Maknanya sebut kha kha, gha gha, ain ain. Okey, bezakan semua huruf-huruf yang special khususnya. Okey, lagi dalam fasahah, huruf mad. Huruf mad. Ya, huruf mad. Panjang dan pendek. Yang panjang dipanjangkan, yang pendek dipendekkan. Jangan buat terbalik. Okey, tu fasahah 2 tu je. Kemudian intonasi macam mana? Al-Nabarat. Nah, apa dia? Al-Nabarat. Al-Nabarat. Nabarat ni kat mana? Tekan kepada huruf mat. Mat. Ah, ya. Yeah. Al-Nabarat ni pada huruf mat. Kita tekankan dia. Okay, lagi? Apa ni? Tanrimat. Tanrimat. Tanrimat ni kat mana? Lenggok suara. Okey, lenggok suara. Biasa orang boleh buat lenggok suara macam Ustaz kata semalam, apabila dia dah faham nas tu. Tapi kalau tak faham macam ni, cepat cuba cerita kat Ustaz. Siapa faham nas ni? Baca sekali. Ada? Tak ada. Aku turis kan, tak ada. Tak ada cuba langsung. Dia kata tak ada Ustaz, memang saya tak faham lah. Nampak ni tattoo. Start line Ustaz slow. Line slow eh? Sekat. Kejap. Kita ambil wifi jap.
Bismillah. Test. Laju tak? Okey tak? Start tak? Ke sama macam tadi? Okey, okey. Setakat ni okey eh? Okey, okey. Okey. Letak wifi dekat sebelah. Kan senang nak dapat. Baik, siapa nak cuba? Ha. Ada nak cuba baca? Kita minta Faiz. Baca Faiz. Saya Ustaz. Yes. Baca. Baca. Macam macam Faiz, macam Faiz. Akak-akak dan abang-abang awak macam ni ya, Faiz. Mana baris? Macam mana dia tahu semua? Okey, baca baca. Bismillahirrahmanirrahim. Binwal insani kulluhum sawa'a. Baca ya yang gelak. Iqra biduni dahkila baksa. Okey. Khalqillah insanu sawasituhum ka asanani al musta masa. Okey, okey dah. Qif qif okey. Syukran. Oh, macam-macam Ustaz tengok salah dia. Okey. So bila Ustaz dengar sekali baca, banyak dah salah awak. Macam ni apa ni? Buniu. Khalqullah. Ni khalaqallah. Al-insana. Allah menciptakan manusia. So ini jadi mafunubih mangsa. So pada atas. Khalaqal insan. Khalaqallahu. Fa'il dia mesti hu. Al-nasa. Sawasiyah. Tahum. Ka'asnan. Ni lepas huruf jar. Ka. Bari bawah. Ka'asnani. Al-mashti. Al-mishat. Mishat ni sikat. Kan? Nampak tak? So, Ustaz nampak lah. Kalau Ustaz minta orang lain baca pun mesti sama. Dia akan ada banyak salah. Jadi, untungnya awak, nahu hanya 5 markah. Jadi, macam mana dapat markah fasahah? Macam mana dapat markah intonasi? Dan kelancaran. Okey, kelancaran senang ya. Sila baca dengan dengan yakin. Dengan yakin tanpa awak stop. Tulis ni, tulis. Ustaz tak nak ulang eh. Sebab pun tengah rakam kan. Okey. Yang pertama, sila baca untuk kelancaran eh. Sila baca dengan lancar tanpa ada stuck. Itu untuk kelancaran. Awak tak yakin, tak tahulah ni apa baris. Baca je. Memang awak Ustaz yakinlah awak mesti akan salah juga dalam bab nahwu sarf. Jarang Ustaz jumpa lagi pelajar yang boleh baca macam orang Arab baca. Melainkan pelajar tu macam melang sungguh dalam bahasa Arab. Yang tu Ustaz tak ada masalah dengan dia. Tapi majoriti budak cuah mesti ada salah pada nahu dan sarf. So baca je dengan yakin. Jangan stop kalau boleh. Okay, itu satu dalam kelancaran. Yang kedua, kelancaran ni bila awak dengar, oh lancar mesti baca dengan laju lah. Tak, jangan laju sangat. Bila awak laju sangat pun awak akan terbabas. Jadi baca dengan sederhana. Itu poin kedua untuk kelancaran eh. Okay. Untuk mat, untuk fasahah pun senang. Bunyikan semua makhraj huruf dengan kuat, dengan jelas, dan seterusnya panjangkan mana yang panjang, pendekkan yang pendek. Okey, banul insani kulluhum sawa. Khalaqallahu an-nasa sawasiyatahum ka'asnanil mishati. Wallahu al-khaliqu a'rafu ma yahtaju ilayhi an-nasu makhluquhu fan-nasu anfusuhum yatasabaquna al-khayrati. Okey, panjangkan yang panjang dan pendekkan yang pendek. Okey, kemudian fasahah. Satu lagi pada makhraj huruf. Sebutkan dengan makhraj huruf yang tu. Kuatkan bunyi dia. Banul insanu kulluhum sawa. Kha tu kuat sikit. Khalaqallahu an-nasa sawasiyatahum ka'asnanil mishati. Tu bunyikan tu. Bunyi tu sungguhlah. Wallahul khaliqu. Khaliqu a'rafu ma yah. Yah ha tu tekankan. So bila awak buat ni selalu dekat dalam ujian nanti, InsyaAllah markah awak tinggi. Okey, itu untuk fasahah. Macam mana intonasi? Senang ya? Tak bagi clue lah.
akan keluar lah Ustaz bagi cadangan. Cara dia, jangan baca semua satu nada. Sila pelbagaikan nada. Banul insani kulluhum sawa. Nah, nampak lain lah. Sekejap Ustaz naik, sekejap Ustaz turun. Sekejap Ustaz mendata. Khalaqallahun nasa sawasiyatahum ka asnanil mishati. Dia ada, dia ada apa? Dia ada lenggok-lenggok dia. Ha, dia tak banul insanu kulluhum sawa khalaqallahu nas sawasiyatahum ka asnanil mishati wallahu al-khaliqu a'rafu ma yahtaju ilaihin nasu makhlukuhu. Ha, macam tu banyak sekali yang dibaca oleh abang-abang dan kakak awak masuk jalisan itu. Dia baca directly macam dia tengah baca buku, tak tahu buku apa, buku yang memboring kan. Ha. So awak jangan jadikan dia boring, awak jadikan dia best. Bila awak jadikan dia best, banyak orang yang lenggok, awak raikan panjang pendek, awak sebut makhraj dengan betul. So nanti bila kami pemeriksa dengar awak baca, kami akan rasa, eh budak ni semangat ni, happy ni. So kami nak bagi markah pun happy. Ini baca macam nak tidur. Kami baca, kami dengar pun kami nak tidur. Lailah markah awak pun markah tidur lah. Markah seperti budak tidur. Okay. Baik, selain Faiz, siapa nak cuba baca? Cuba praktikkan intonasi, fasahah dan juga kelancaran awak tu. Nahu wa sarf, saya kata saya tak nak fokus sangat. Baik, Man. Ana uridu minal fatayat. Ustaz nak perempuan. Ada saya perempuan. Siapa tu? Wani. Okey, taip Wani. Ahsanti, ni satu mutawaah lah. Percubaan yang volunteer. Okey. Jap, Ustaz berkesahkan sikit. Okey, baik. Hawili iqra'i hadzal nas. Mula-mula eh Ustaz, kita sambung yang Faiz tadi. Sambunglah. Nampak lain. Sambung. Okey. Wallahu khalaqu a'rafu ma yahtaju. Kha tu panjang kan sebab ada alif. Oh. Wallahu khalaqu a'rafu ma yahtaju ilaihi an-nasu makhluquhu. Macam sama je intonasi tu. Wallahul khaliqu a'rafu ma. Cuba lain sikit. Wallahul khaliqu. Dia macam mana awak ada masukkan satu dalam satu ayat, lepas tu awak macam mana? Pandai-pandailah. Saat ni gabung. Contohnya wallahul khaliqu gabung. A'rafu pisahkan kejap. Ma yahtaju ilahi gabung. Macam tu. Cuba buat. Okay. Wallahu khaliqu. Jangan. Cuba lagi. Wallahu khaliqu a'rafu. Wallahu khaliqu a'rafu ma yahtaju ilaihi an-nasu makhluquhu. Sama-sama. Istamiri. Sambung. Ya, istambir sambung. Istambir. Fal nasu anfusahum yatasabaquna al khairatu fid dunya ad-dunya li nailillahu mardatahu. Okay, sambung lagi. Wa man ahsanahum amala falahum ajru azimu indallah. Okey, ahsanti ya Wani. Saat dah dengar ada intonasi, dia raikan panjang pendek. Okey, bagus. Macam itulah. Okey, seorang lagi siapa nak cuba? Volunteer lelaki atau perempuan? Tak. Okey, Amirul, tafadhal. Ahsanta. Li mutawa. Mana Ustaz? Aduh, sebab macam mana? Kita tahu lah, sidap. Okay, kita tahu ikat, insyaAllah. Okay, tafadhal bilqira'ah min minilah, wa min ahsanihim. Wa min ahsanihim amalan falahum ajran ajrun azimun indillah. Wa min asa wa man ahsanahum.
Waman ahsanahum. Waman ahsanahum amalan falahum ajrun azimun indillah. Wa min asa'a illallah. Fannaru ila ni ke ila dengan ila lain. Ila bukan illa. Ila. Wa min asa'a ila Allah fannaru awla bihi. In akramu annasi indillah attaqahum attaqahum. Okay, bagus Mirul. Ada intonasi panjang diraikan, pendek diraikan juga. Okay, bagus. Ahsan tu. Alhamdulillah. Okay, boleh? Boleh semua? Cara baca. Cara baca nas yang tanpa baris. Okay, baik. So, itu adalah satu contoh. Okay, sekarang kita nak dengar daripada Wawa and the gang. Siapa? Wawa dan Farah. Ada? Wawa ada? Ada. Ada. Farah ada? Ada. Ada. Okay, awak baca kat mana? Okey. Aina sataqra'an? Aina sataqra'an ni? Kat mana nak baca ni? Ni kenapa ni? Ya, dia tengah pening. Kat mana? Waqad waradat. Waqad waradat. Okey, waqad waradat sampai sini kan. Okey, tafaddala bil qira'ah. Waqad waradat an-nususu kasiratan an al-ahuwati fil mujtama'i al-islami. Okey, bagus. Ada intonasi dia. Okey, sambung. Sambung baca dulu. Wawa, sambung baca. Kama hasat ala taqwiyatiha wa nahat anil udwani. Qala Allah Ta'ala, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Innamal mu'minuna al-ikhwah. Ikhwah. Okey, bagus. Pendekkan. Okey. Dari sudut makna? Dan telah datang nas-nas yang banyak tentang persaudaraan dalam masyarakat Islam. Okey. Seperti mana ia galakan ke atas menguatkan persaudaraan dan larangan mengenai permusuhan. Kejap. Okey, kama hasad ni seperti mana ia menggalakkan. Okey, siapa yang menggalakkan? Sebab ni hasad ni, ta ni ta maftuhah yang barisnya sukun, barisnya mati. Jadi bila ta maftuhah yang barisnya mati, dia adalah fa'il. Fa'il apa? Fa'il madhi perempuan. Jadi siapa perempuan yang hasad ni? Yang hasad, hasad ni maksud dia yang menggesa. Yang menggalakkan. Menggalakkan dalam bahasa Melayu. Siapa dia? So kena tengok belakang baiklah. Jawapan dia. Okey, jawapan dia adalah an-nusus. Okey, jawapan dia adalah an-nusus. Wa qad waradat an-nusus. Telah datangnya an-nusus. Iaitu nas-nas. Nusus ni adalah jamak kepada nas. Jamak yang tak ada akal. Awak dah belajar ? Jamak tak ada akal, dia jadi apa? Jamak tak ada akal, dia jadi apa? Tak tahu ke? Jamak tak sih. Jamak tak sih. Bukan. Bukan jamak tak berakal, dia jamak tak sih. Jamak tak sih tu bukan maksud dia jamak tak berakal. Jangan salah tu. Jamak tak sih maksud dia jamak yang tak ikut formula. Formula jamak macam mana? Waw nun ataupun alif ta. Waw nun untuk lelaki, alif ta untuk perempuan. Jadi jamak taksi bukan jamak tak berakal. Jangan salah tu. Jamak taksi apa? Jamak lah, jamak yang tak ikut formula. Dia main tambah kat mana yang dia nak dan dia main buang dekat mana yang dia nak. Jadi yang Ustaz kata ni, apabila jamak, okey, jamak yang tak ada akal
dia jadi apa? Mu'annas. Mufrad mu'annas. Naam. Mu'annas mufrad. Ahsan tu. Okey. Bagus, dia jadi mu'annas. Mu'annas, ma makna mu'annas? Perempuan. Perempuan. Ma makna mufrad? Satu. Satu. Satu perempuan. Okey, betullah dia jadi. Wow, that's nampak ta. Ta buka, ta maftuhah yang barisnya sukun. Seorang perempuan. Sebab tu jadi warodat. Anusus ni tiga dan ke atas nas jamak lah. Okay, so nusus ada akal, tak ada akal, maka dia jadi perempuan. Kathirotan pun jadi perempuan sebab dia daripada ni. Nampak dia daripada nusus. Okay, hasad ni adalah kesinambungan daripada ayat nusus ni tadi. Sebab tu lah hasad ni maknanya dia menggalakkan. Maknanya nas-nas tu, maksudnya nas tu menggalakkan. Taqwiyatiha, menggalakkan untuk menguatkannya, memperkukuhkannya. Nya ni kembali pada, nya ni kembali kepada, nya ni kembali kepada ukhuwah. Dia kembali pada ukhuwah. Ustaz, macam ni Ustaz tahu dia kembali pada ukhuwah? Macam ni Ustaz tahu dia kembali pada ni? Ustaz faham makna dia? Kalau kita faham maknanya, kita akan tahu ni dia kembali pada mana. Okay, so itu cabaran dalam berbahasa Arab. Dia banyak domain-domain dan yang kita tak tahu dia mana satu milik dia, kembali pada mana. Itu memang yang Ustaz perasan lah dalam kesukaran bahasa Arab. Okay, baik. Sambung tadi, kama hasad ala taqwiyatiha, maksud dia apa tadi? Seperti mana ia galakkan ke atas. Seperti mana nas-nas tu menggalakkan. Seperti mana nas-nas tu menggalakkan ke atas, menguatkan persaudaraan. Okay. Dan larangan mengenai permusuhan. Dan dia melarang. Dan dia melarang mengenai permusuhan. Nusus nias tadi melarang daripada permusuhan. Okay, Allah Subhanahu Taala berfirman. Allah SWT berfirman, sesungguhnya orang-orang Islam itu bersaudara. Okey, sesungguhnya orang Islam itu bersaudara. Okey, alhamdulillah. Taib, al-an nastamiru liman li ifah wa idni. Al-antuma maujudan ifah wa idni. Ada. Okey, tafadhal. Sekejap ya Ustaz. Walizalik qad qama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bil muahati bainal muhajirin wal ansar. Bainal muhajirin wal ansar. Muhajirin wal ansar fil hijriyah ila Madinatil izni jangan lagi sangat, kan dah terbabas. Hijriah ke hijrah? Hijrah ke hijriah tu? Hijratihi. Kan hijrah, hijratihi. Pendek je. Saya tak nampak Ustaz. Mata. Nampak tak? Saya tak pakai spek. Nampak. Tak pakai spek. Okay, nampak tak? Nampak. Okay, fi hijratihi. Fi hijratihi ila Madinati al Munawwarah. Cuba intonasi tu ni sikit. Ada macam biasanya sedengar. Cuba baca dengan intun sikit, intonasi. Masukkan, lepas tu pecahkan. Cuba buat. Walidzalika, walidzalika. Cuba buat. Walidzalika qad qama ar-rasulu sallallahu alaihi wasallam bil mu'akhati. Kha banyak. Bil mu'akhati bainal muhajirin wal ansar fi hijratihi dan madinati al munawwarah. Baru sedap. Best yang dengar. Okey, Ifah ada Ifah? Ada. Okey Ifah, faddali. Wa ya baytun tayyibatun aminatun panjang aminatun ahatuhallahu azza wa jalla bimaghfiratin.
Okey, baik. Okey, al-an maksud makna. Maksud yang pertama tu, oleh itu buat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam persaudaraan di antara Muhajirin Rasulullah dan Ansar. Buat. Bukan buat Rasulullah. Rasulullah. Kami tak faham. Kalau fa'il letak di awal, kami tak faham sebab kami orang Melayu. Okey, Rasulullah membuat. Ah, macam tu. Membuat oleh itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membuat persaudaraan di antara Muhajirin dan Ansar pada hijrahnya ke Madinah Munawwarah. Okey, bagus. Seterusnya. Wahia. Maksud dia maksudnya iaitu bandar yang baik. Aman. Ya, apa yang baik? Siapa yang baik? bagus ni bandar yang baik. Siapa dia? Wahia ni siapa? Wahia tu Madinah Al-Munawwarah. Okey, bagus. Ha. So sebut. Dan Madinah itu. Dan Madinah itu. Bandar yang baik. Aman. Yang menyebabkan Allah Azza wa Jalla. Mengambilnya dengan pengampunan. Mengambil? Ahad Toha tu tak pasti Ustaz. Meliputi. Meliputinya. Okay, maknanya yang yang Allah Subhanahu Wa Taala meliputinya dengan keampunan. Okey, bagus. Nampak izni ada tambah yang kat sini. Ini tu saya nak dengar tu. Dia tambah yang sekali dia. Tapi ayat yang tu jadikan ayat tu ayat Melayu. Macam tu yang Ustaz nak. So awak kena buat macam tu dalam ketika terjemah. Kalau awak tak buat macam tu, nanti awak akan jadi ayat keling. Macam tu lah. Jangan. Kita belajar ni nak jadikan ayat Melayu sungguh. Okey, bagus. Okey, Ahsan tu mah. Al-an nufadilu man Farisha Wawani. Farisha Wawani, okey. Al-an iqra'a. Awalan iqra'i. Awalan nah. Wa'ala. Wa'ala haza asas. Tamma bina'u. Adalam. Hadal asas. Ada lengok sikit. Wa ala hadzal asas. Wa ala hadzal asas tamma bina'u mujtama'i islami fil madinati. Okey, boleh. Sambung. Istamirri. Farisha. Tarbituhu rawabitul aqidati wal mahabbati. Intun sikit. Tarbituhu rawabitul aqidah. Nampak tu? Jangan takut nak melakutkan. Jangan. Tarbituhu rawabitul aqidah wal mahabbah wal mawaddah wa ta'awun. Tak, lain sikit. Tarbituhu rawabitul aqidati wal mahabbati wal mawaddati wat ta'awuni. Cuba. Yang malu, yang malu. Nanti nak peksa, kita nak markah. Bukan nak malu. Kalau malu, tempat markah. Tak payah malu je. Okay, tak apa Farisha, boleh. Cuba. Saya tak nampak awak. Terus Tamir. Tarbituhu rawabitul aqidati wal mahabbati wal mawaddati wal ta'awuni wa rahmati wal isari. Wal isari. Okey, boleh. Okey, baik. Al-an maksudu. Maksudnya dan mengenai ini asas sempurna bina masyarakat Islam ini asas sempurna bina masyarakat Islam di Madinah. Bukan sempurna bina masyarakat. Sempurna
kata kerja yang kalau bahasa Melayu tak boleh letak awal. Letakkan kata nama di depan. Sebab bahasa Melayu tak boleh letak kata nama di awal. Dia jadi pelik. So, bina sempurna, bina masyarakat sempurna Islam dua. Pembinaan masyarakat. Pembinaan masyarakat Islam sempurna di Madinah. Telah menjadi sempurna. Macam tu. Tunggu sedap sikit bunyi dah. Pembinaan masyarakat Islam telah sempurna di Madinah. Okey. Sambung. Istanbul. Mengikat ikatan. Guna fi'il dulu. Bahasa Melayu tak boleh fi'il dulu. Letak isim dulu. Ni isim sebelah dia ni dulu. Ikatan akidah. Mengikat cinta. Okey, ikatan akidah. Sambung ya. Ikatan akidah dan cinta. Okey. Cinta jugalah nama dan tolong menolong dan rahmat dan mengutamakan orang lain tarbituhu. Mengikatnya. Ni hu ni ada ada domain kembalinya. Okey, maknanya ikatan akidah ini dan ikatan cinta, kasih sayang, ikatan tolong menolong, ikatan rahmat dan ikatan saling mengutamakan orang lain telah mengikat siapa? Mengikatnya. Nya ni lelaki, kembali pada mujtama Islam. Telah mengikat kita punya masyarakat Islam kita menjadi kukuh. Macam tu. Taib, al-an antaqilu ila wa huwa mujtama rabbani man. Wa huwa mujtama rabbani. Zamarul wa Erin. Ustaz. Erin. Ada yang Zamarul. Okey, taib. Al-an iqra'a. Wa huwa mujtama'un rabbaniyun madaniyun. Ya ta'ayashu afraduhu bimakarihi. Wa huwa mujtama'un rabbaniyun madaniyun. Cuba. Wa huwa mujtama'un rabbaniyun. Wa huwa mujtama'un rabbaniyun. Wa huwa mujtama'un rabbaniyun madaniyun. Ya ta'ayashu afraduhu bimakarimil akhlak. Okey, boleh. Adalah ujung dia lengok sikit. Okey, Zamarul. Iqra' hadha an-nas. Dan ia adalah masyarakat Rabbani yang maju. Okeylah, nak terjemah dulu. Silakan habiskan terjemahan. Individunya saling menghidupkan kesempurnaan akhlak. Bagus Zamaru. Dan individunya saling menghidupkan kesempurnaan akhlak. Okey, dengar tayat Melayu dah. Okey, sambung. Wa yata'amaluna bil adli wasyura. Wa yata'amaluna bil adli wasyura. Wa ta'amaluna bil adli wasyura. Bagus. Sedap sikit dengar dia. Okey, makna? Dan dia saling bergaul secara adil dan demokrasi. Okey, bagus. Dan dia bergaul secara adil dan demokrasi. Okey. Al-an antaqilu ila Imran wa Zulaika. Imran wa Zulaika. Al-antuma ma'ana? Ada. Okey, tafaddal. Tafaddali. Yarhamu. Sautuki lam nasma' jayidan ya Zulaika. Rubbama khattuki lil internet dhaif. Mungkin kami tak dengar sebab mungkin awak punya line internet awak lambat.
Maratan ukhra, ya Zulaika. Yarhamu fihi, yarhamu fihi al-kabiru as-saghiru as-saghira. Ah, cuba. Ah, okey, Zulaika dia ada dalam internet masalah sikit. Imran, anta mawujud? Ada, Ustaz. Okey, Imran, cuba ambil part awak dulu. Baca dan terjemah. Yarhamu fihi al-kabiru. Tiba-tiba je Zulaika. Okay, Zulaika. Boleh ke baca? Biasa saja. Ah, okay, ha. Tafadhali. Iqra'i. Naam, iqra'i. Yarhamu fihi al-kabiru sarira. Okay. Nah. Sambung. Tak. Nah, nahnu nasma'u. Wa ya'tifu al-ghaniyyu 'ala fakiri. Wa ya, okey, cuba wa ya'tifu al-ghaniyyu 'ala al-faqiri. Wa ya'tifu al-ghaniyyu. Stop ya. 'Ala al-faqiri. Cuba buat. Jangan. Wa ya'tiful ghaniyyu 'alal fakir. Okey, bolehlah. Tafadhal. Okey, Imran. Eh, Imran macam ni je. Kan jasa di Wahid. Imran? Aina mana? Aina sataqra. Ni je merah ni je. La ilaha illallah. Tak boleh, tak boleh. Ambil daripada awal balik. Yarhamu. Okey. Yarhamu fihi al-kabiru as-saghira. Wa ya'tifu al-ghaniyyu 'ala al-fakiri. Allah, jangan. Wa ya'khudhu al-qawiyyu. Ha? Oh, ada ni. Janganlah slow macam tu. Kami ngantuk nanti kan. Cuba semangat sikit. Yarhamu fihi al-kabiru as-saghira. Yarhamu fihi al-kabiru as-saghira. Sambung. Wa ya'tifu al-ghaniyyu 'ala al-fakiri. Wa ya'khudhu al-qawiyyu biyadi ad-du'ifi. Sambung, Ustaz. Sambunglah. Mathaluhum kal jasadi al wahidi. Okey, boleh. Baik, al-an makna. Saya baca semua makna ni. Boleh. Merahmati orang yang jangan merahmati dia tak awal. Tak faham nanti kan. Letak isim dulu di awal. Orang yang tua. Okey, orang yang tua. Dan muda saling merahmati. Tak. Okey, al-kabiru ni kalau awak perasan dia baris depan. Tapi as-saghira dia baris atas. Kalau awak ingat kita belajar tajuk maf'ul bih dan tajuk fa'il, fa'il dia baris atas. Baris depan. Silap eh, fa'il baris depan. Maknanya fa'il ni pembuat. Bila ada baris atas dalam keadaan kata nama tu mufrad, satu bilangan dia akan jadi baris atas. Yang baris atas ni mangsa, maknanya dia dibuat. Maka orang besar merahmati orang kecil. Macam tu maksud dia. Orang besar merahmati orang kecil. Okay, cuba. Orang besar merahmati orang yang kecil. Okay. Orang yang kaya menyantuni ke atas orang yang miskin. Bagus. Dan mengambil berat dengan dan yang kuat. Dan yang kuat. Okey, mengambil apa? Dan mengambil dengan kuat. Dan orang yang kuat. Kawi ni kita dan katakan orang yang kuat. Baru sebut fa'il dia. Untuk kita melayukan ayat. Okay, orang yang kuat mengambil tangan yang lemah. Bagus. Orang yang kuat mengambil tangan yang lemah. Okay, macam tu. Kemudian
Mereka umpama seperti satu badan. Ya, bagus. Mereka masaluhum kal jasadil wahid. Mereka ni seumpama apa? Kal jasadil wahid. Seperti jasad yang satu. Okey, ahsan tu ma. Al-an nantaqilu ila firqatin al-akhirah. Aisyah wa Syaqilah. Hal antuma mawjudatan? Aisyah wa Syaqilah. Ya, Ustaz. Okey, tafadzala. Tafadzala bil qira'ah. إذا اشتكى منه عضو تألم له سائر الأعضاء. Wah, dia bilang bagus, ada intonasi dia. Okey, sambung bacaan. Syakilah ya. Yeah. Okey, Syakilah. Sambung. Wahum kalbunyani yashuddu ba'dahum ba'dan fi tahammulil mas'uliyati. Oh, hebat kemudian ni. Okey, maksud dia. Apabila salah satu daripada anggota mengadu rasa sakit, seluruh anggota turut mengadu rasa sakit. Tepat sekali. Okey, sambung. Mereka seperti binaan yang saling mengukuhkan antara satu sama lain dan setiap darinya memikul tanggungjawab. Okey, boleh telefon tu. Okey, alhamdulillah. Laqad intahaina min min qira'ah. Kedalika min tarjamah hadhan nas al-tawil jiddan. Okay, kita dah habis selesai menterjemah dan membaca nas yang panjang. Walaupun ada lagi sebelah dia nas yang kita belum baca. Okay, baik. Jadi kita dah habis kelas kita. Alhamdulillah. Ustaz harapkan awak akan Umandi. Ustaz harapkan awak dapat ni lah sedikit sebanyak ilmu dalam kelas kita pada hari ini. Eh, tutuplah, tak malu. Jangan tengok belakang. Okey, baik. Jadi kita ada 2 hari cuti. Betul tak? Betul. Okey, Ustaz just nak minta awak salin nas ni. Kalau awak kata Ustaz saya photo state boleh tak? Boleh. Ustaz galakkan auto state sebenarnya ataupun awak print. Sebab bila awak print, tulisan dia lebih cantik. Melainkan kalau awak rasa tulisan awak tu boleh secantik ni atau lagi cantik. Yang tu Ustaz menggalakkan awak salin lah. Cumanya Ustaz rasa kalau awak photo state lagi senangkan kerja awak. Sebab mungkin awak ada banyak kerja rumah yang lain kan. Okay. So, photo state nas ni yang kosong. Ada tak nas kosong? Kalau tak ada Ustaz bagi. Ada tak kelas? Ada nah, siapa Ustaz? Ni muka surat ni dan dalam buku teks ni Ustaz bagi Ustaz ambil ni dalam buku teks. Oh, ada. Ada. Tak apalah, nanti Ustaz bagi nak lagi boleh ke? PDF. Ha, okey. Ustaz bagi lepas dah scan. Dia akan jadi nampak tulisan nanti, okey. Jadi print ya. Seeloknya print ataupun photo state, ikutlah cara masing-masing. Kalau rasa tak ada duit, salinlah. Jadi Nick Nomadiha menyalin kamus. Akhirnya mendapat 20A. Okey. Salin ni, kemudian awak tulis setiap atas perkataan tu, tulis makna dia. Okey. Banyak tak? Banyak lah. Waktu saya kata photo state ataupun print. Kalau tak ada print, saya ada print printer. Sekolah ada printer. Bolehlah datang kejap print kejap eh. Okey. Kemudian dah siap nanti ambil gambar je lah, hantar kat Ustaz. Tu saja untuk kerja awak. Kerja rumah 2 hari ni. 2 hari esok. Sebab esok dan lusa cuti. Okay, andakum utlan fi yaumain ni ba'da hadzal yaum. Okay, mungkin hal andakum muskilah. Ada masalah? Tak ada. Andakum soalan. Ada soalan? Macam biasa. Macam biasa. Tak ada. Okey. Macam mana hari ni, ada dapat tak ilmu sikit sebanyak? Dapat. Ada dapat. Dapat. Ingat sampai bila-bila untuk peperiksaan awak SPM ni. Sebab memang target batch ni ialah insya-Allah lah membanggakan LAM dan usul syariah dan juga subjek-subjek yang lain. InsyaAllah. Amin. Yang penting waktu tu lah.
Okey, kalau tak ada apa-apa kita tangguh kelas dengan tasbih kafarah dan surah Al-Ans. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wal 'usri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus solihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabri. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.